Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Syamsul daripada Minyak Wangi Tuyu. Okey. <coughs> Baru ni saya dah share uh, apa yang kami buat dalam tempoh masa PKP. Okey. Apa yang kami buat untuk apa yang Minyak Wangi Tuyu buat, apa yang saya buat uh, di bisnes uh, di bisnes kami ketika tempoh PKP ini. Uh, Okey. So saya dah share apa yang saya buat. So kali ni saya nak share. Uh, apa ni poin-poin yang lebih penting dia dia orang kata apa daripada segi uh, skala ataupun daripada segi uh, macam sebelum ni saya share spesifik apa yang kami buat ha, yang ini saya nak share dia lebih besar luas scope dia ha, eh so apa uh, owner business ataupun usahawan ataupun orang-orang sales boleh buat ketika dalam saat PKP ataupun dalam saat COVID-19 ni lah. Ok, sebab kita sedia maklum. Keadaan sekarang bisnes memang tengah slow sebab kerana uh, COVID-19. Ok, so yang melanda seluruh dunia. So, pasaran perniagaan seluruh dunia merundum. Okey dengan Chinanya bermula dengan Chinanya lepas tu bila lockdown. So bila lockdown apa yang berlaku so production di China stop. So kita nak order barang di China tak boleh. Okey China punya export tak ada. So kita pun import tak boleh. So dengan turunnya harga minyak sebab kerana permintaan menurun mendadak. Lepas tu dengan sekarang ni lockdown di Europe dan juga di US So Bila pasaran ekonomi Menurun So automatic lah Kita pun akan terjejas lah Sebab kita pun ada nilai Ada juga import export Dengan mereka Okay So dengan ditambah pula Dengan PKP Perintah Kawalan Pergerakan ini Ada kedai yang kena tutup Ada yang kena, kena kedai yang operation separuh hari Dan ada bisnes yang Boleh buka tetapi customer uh, Customernya di, dihadkan So boleh katakan ada yang terjejas teruk macam sektor-sektor uh, perniagaan seperti hotel, travel agency, uh, uh, pengangkutan so, uh, uh, Pengangkutan ni macam uh, kapal terbang lah, uh, airlines. So memang banyak lagi bisnes yang sangat-sangat terjejas sekarang okay. Jadi kali ni saya nak sharekan ni mungkin panjang sikit lah Ha, mungkin panjang sikit lah apa yang saya nak share sebelum ni. Saya nak share uh, 10 minit je. Ha, kali ni mungkin lebih sikit. So, apa yang kita boleh buat di saat ni? First step. First step dalam keadaan gawat. Saya nak beritahu apa yang kita boleh buat dan apa yang kita kena buat adalah simpan cash. Okay? Simpan cash ataupun banyakkan saving. Okay, di saat ini, cash flow bisnes kita Okay, kita ambil kebanyakannya akan jadi negatif lah. Okay, akan jadi negatif. Okay. So, apa yang kita boleh buat adalah pertama sekali adalah cut cost. Okay, cut cost. Cash yang ada kita kena bertahan. Maknanya, contohlah kita ada cash RM50,000, RM100,000. So, cash ni sekarang ni jangan kita habiskan untuk uh, operation. Jangan kita habiskan. Cuba cut cost segala operation ataupun segala benda yang boleh kita cut cost. Ha okey. So banyak cara antara benda yang boleh kita cut cost untuk simpan cash supaya saving kita jadi ada atau banyak. Tujuan utama kita nak simpan cash ini adalah sebab dijangkakan lagi 6 bulan atau hujung tahun ni, okey sekarang ni ekonomi ni start down. Okey dah down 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 down. Okey, dijangkakan trend ekonomi menurun ni dia akan berhenti pada hujung tahun ni. Ha, pada hujung tahun ni ataupun lagi 6 bulan, Maknanya dalam bulan 10. Okey, dia akan start berhenti. So, masa titik hujung tahun ni barulah dia sampai titik uh, kalikot jangkaan pakar ekonomi. So, di saat ini barulah uh, apa ni? trend menurun uh, bisnes atau ekonomi tu akan sampai titik akhir dia dan akan mula memulih. Okey, memulih. Okey, tujuan kita nak simpan cash ni adalah supaya pada saat ini perniagaan dah mula kembali pulih, ekonomi nak start pulih. So kita ada cash untuk comeback ataupun untuk start balik bisnes. Mungkin bisnes kita terpaksa tutup sekarang, terpaksa. Tapi benda ini akan berakhir kita akan mula kembali Ekonomi akan mula kembali dan dijangkakan pada 2022 barulah ekonomi akan stabil balik. So, perjalanan ambil masa 2000, 2021 dan 2022. So, ambil masa 2 tahun untuk kembali pulih. Okey, tapi Bermulanya pemulihan pada hujung tahun ni So, masa itulah kita perlukan cash ni Untuk kita kembali So, jangan bila sampai Kita kering dan tak ada cash langsung Kosong So, kita kena pegang cash Ini yang paling-paling penting Di side ni yang kita kena buat So, tolong uh, Apa ni Orang kata Jangan duduk saja. Okay, fokus kepada kerja-kerja yang boleh selamatkan cash kita, boleh tinggikan simpanan kita. Okay, kalau tak boleh nak selamatkan cash kita sebanyak yang mungkin, tapi minimumkan kerugian kita. Okay, minimumkan kerugian kita. Okay, so apa yang kita boleh buat? Okay, ini antara beberapa cadangan saya lah. Okay, nombor satu ni adalah jika boleh refinance, kita refinance loan-loan kita. So, tapi Alhamdulillah sekarang kerajaan bagi kita penangguhan So, uh, sekarang ni Alhamdulillah Kerajaan bagi kita penangguhan untuk bayaran loan selama 6 bulan So, anda katalah kita ada komitmen loan RM5,000 sebulan RM6,000 okay? sebulan So, bayangkan penangguhan 6 bulan So, kita dapat save RM30,000 ni Ataupun kita boleh kurangkan kita punya kerugian RM30,000 dalam tempoh masa 6 bulan So, duit yang banyak Bagi saya, duit yang banyak So, kalau anda kata sale kita maintain Ataupun uh, Apa ni? income kita maintain. So, duit ni kita boleh jadikan simpanan. Tapi kalau sale kita drop, kita jadi negatif, ada rugi. So, sekurang-kurangnya dengan, dengan apa ni? Dengan, dengan uh, uh, inisiatif ni, kita boleh kurangkan kerugian. Mungkin selepas 6 bulan, cash kita mungkin kalau ikutkan kosong. Tapi sekarang ni mungkin tinggal RM20,000. Ada RM20,000 lagi cash. So, kita boleh buat sesuatu dengan RM20,000 tu nanti. Okay? Okay tu tadi saya kata refinance cadangan saya refinance lah maknanya kalau boleh refinance jumpa bank mintakan penangguhan penangguhan memang boleh sekarang tapi uh, selesai lah masalah tak perlu refinance lah ha, eh? ok lepas tu pula jual barang-barang yang tak perlu so macam dalam bisnes kita ada barang-barang ataupun yang tak perlu so masa ni kita jual ha, kalau ada orang nak beli dengan harga yang murah jual je lah ha, supaya kita boleh tingkatkan cash yang ada ada meja-meja lama, kursi-kursi tak pakai, kan? Mesin-mesin yang dah buruk yang rasanya boleh jual harga second hand, jual. Pegang cash dulu sekarang. So, benda yang boleh dicahirkan, cahirkan, simpan cash. Okay? Okay, sekarang ni uh, ada juga yang uh, kajian offer untuk uh, loan baru yang boleh sampai zero zero interest dan juga zero uh, ataupun uh, interest yang rendah. Okey, ini terpulang atas kempuan, kemampuan kemampuan masing-masing. Okey, ada orang dia tak nak buat loan baru dan ada orang uh, apa ni buat. So, tapi ingat saya nak pesan, jika anda buat loan baru, pastikan loan itu bukan untuk tanggung kos operasi sekarang yang tengah rugi. Jangan gunakan loan baru itu sebagai modal permulaan baru ataupun peluang perniagaan baru, bisnes baru ataupun uh, something yang akan uh, menambah ataupun membuka, uh, macam mana nak kata, macam kalau boleh the best thing ayat yang paling senang adalah peluang perniagaan baru. Ha, contohnya anda boleh submit loan dapat 200,000. Okey, jangan guna untuk bayar cost of overhead sekarang. Ha, jangan guna. So macam contohnya sewa kedai, negotiate lah dulu dengan tuan kedai, minta diskaun. Ha, macam kami Alhamdulillah, saya ada tiga cawangan Alhamdulillah. Tak dapat banyak pun dapat juga sikit. Satu kedai tu ada yang saya dapat diskaun RM500, ada yang dapat diskaun RM700, ada yang dapat diskaun RM1000. Ha, kan? So jangan gunakan duit tu buat loan, Okay bayar tu, bayar ni, komitmen sedia ada. So duit tu akan habis juga nanti Ataupun dapat sikit So kalau boleh sebab ingat duit ni kita dapat Kita kena bayar balik komitmen baru selepas 6 bulan nanti So duit ni dia mesti generate income Dia mesti generate profit So dia mesti Dia mesti Kalau tanya saya dia mesti buat bisnes baru Ataupun tambahan Tambahan cawangan ke atau bisnes baru Supaya kita boleh bayar loan tu Ha, okay. Satu lagi adalah okay, um, Kalau untuk personally uh, Boleh keluar EPF, keluarkan okay. Kalau rasa ada duit pun tak apa Keluarkan Just saving Tambah dekat cash So esok nak masuk balik LPM Masuk lah Kalau rasa duit tu tak pakai Tapi simpan dulu cash Okay At least kalau kita esok hilang pendapatan ke Kita still lagi boleh guna untuk bayar rumah Makan Untuk anak-anak lah Okay Okay dan Apa ni gunakan cash tadi Macam saya kata tadi untuk start bisnes baru Okay So tu point nombor satu adalah Simpan cash Okey, simpan cash. Ah, ha, simpan cash aja sudah cerita dekat 12 minit dah. Okey, so benda yang nombor 2 anda boleh buat untuk bisnes anda adalah okey. Masa inilah kalau anda tak tak lagi online kan bisnes anda, tak ada platform online, mana masih lagi tak ada Facebook page, masih lagi tak tak ada Instagram, tak ada lagi website, tolong online kan. So inilah masanya anda lihat eh, anda akan lihat betapa pentingnya online business. Betapa pentingnya. Ha, so, kita kena ingat hari ini musibah ini akan berakhir. Tetapi pengajaran dari musibah ini kita akan kena ingat sampai bila-bila. Ha, so, tengok pada dunia hari ini. Saya, saya tengok, contoh kalau kita tengok Amazon. Amazon di US. Walaupun negara diteruk kena kena COVID tapi Amazon sampai offer 100,000 peluang pekerjaan baru sebab apa semua orang nak beli online. Ha, so itu bukti di dalam keadaan gawat online business sangat membantu. Even macam saya sendiri pun kita buat business perfume, alhamdulillah walaupun sale slow tapi dia tetap ada sale. Memang tetap ada sale. Bila saya compare dengan kawan-kawan saya yang berniaga offline Memang zero terus. Tapi bila dia start online kan balik bisnes dia, cepat-cepat dia transfer online. Maksudnya dia start jual dekat Shopee, dia start jual dekat marketplace, dia promote dekat uh, apa ni? dekat dekat group-group. Uh, so ada balik sale. Mungkin tak banyak pun daripada sebelum PKP. Tapi Alhamdulillah boleh mengurangkan kerugian. Kalau tak boleh cover 100% pun dia boleh kurangkan kerugian. Ha, macam tu Tapi insyaAllah lah Mungkin boleh untung So dengan Kita dengan cut cost sekarang yang banyak Kan Kita mungkin dengan ada sale sikit tu Kita boleh untung Okay So dengan Dengan online kan bisnes ni juga Kita boleh jimat banyak benda sebenarnya Kita boleh jimat overhead Sewa dan sebagainya Ha Lepas ni anda kata kita nak close pun bisnes kita Daripada kedai Dan kita nak start balik Bangkit kembali Daripada rumah Okay Tak ada masalah saya berpengalaman bisnes perfume bermula dari rumah. Saya pergi uh, ada kedai dan saya saya tutup balik bisnes saya di kedai dan saya kembali ke rumah. Tapi alhamdulillah bisnes saya tak mati. Why sebab saya menggunakan platform online. Uh, okay, yang ketiga marketing. Okey, marketing tolong jangan stop ketika ini. Kalau anda dalam keadaan rugi sekalipun bisnes anda Marketing kena dijalankan walaupun gunakan marketing yang tanpa kos Gunakan marketing tanpa kos Contohnya anda boleh buat live Okay anda boleh buat live Contohnya lah ada, Macam saya mungkin uh, saya suka buat live di uh, Apa ni grup-grup warga Kuantan Ataupun dalam page saya sendiri yang ada 99,000K uh, So buat live Kita masih lagi ada audien yang kita boleh cerita pasal bisnes kita Pasal produk kita cerita dekat situ. Cara kedua menggunakan kalau tak nak menggunakan uh, tak nak gunakan kos adalah marketing kita create content-content yang power, yang orang kata mind blowing, yang memang orang kata content tu luar biasa dia boleh viral tanpa gunakan uh, orang kata tanpa gunakan kos iklan berbayar. Okey, ataupun anda boleh follow up balik prospek-prospek lama, customer-customer lama dengan offer-offer baru. Ah, ha, kan? So, boleh buat kerja macam biasa. Even kerja anda, orang kata, sangat banyak sebenarnya. Masih boleh buat sangat banyak. Lepas tu, mungkin anda boleh buat video call dengan customer. Improve kita punya komunikasi. Masa ni lah kita mungkin sebelum ni kita hanya layan customer dengan WhatsApp. Masa ni kita try buat call. Okay. Masa ni lah kita try buat video call. Ha. So, dan yang terakhir. Okay. Dan yang terakhir untuk Uh, strategi bisnes ketika ekonomi gawat ni apa yang saya nak share adalah teruskan sale activity. Okey, teruskan sale activity. Okey, sekarang ni mungkin cara sale activity tu kita kena ubah. Mungkin kita kena buat COD ataupun take away. Okey, COD atau take away. So kalau bisnes-bisnes yang boleh buat COD lah. Ha, kan ataupun kita tukar bisnes kita sementara. Kita tahu dah bisnes kita buat masa ni memang tak jalan. So jangan keraslah. So, jangan kerah nak buat juga. Kita buat bisnes lain yang tengah hot. Banyak produk tengah hot sekarang. Especially produk makanan, produk kesihatan. Kata kawan saya jual produk komputer sekarang ni. Printer habis licin sebab orang buat kerja kat rumah. Jualan laptop naik men meningkat-ningkat. Sebab ramai parent yang terpaksa buat kerja kat rumah Lepas tu pula sekarang ni Budak-budak sekolah pula banyak buat apa ni uh, Belajar online Cikgu ajar online Terpaksa beli laptop Terpaksa beli handphone gadget ha, uh, So ni pun tengah tengah laris Ink-ink Jual ink printer sekarang ni tengah laku ha, uh, Makanan tak usah cerita lah COD barang-barang dapur Tak perlu cerita lah uh, kan? ha, uh, Lepas tu uh, Makanan kegemaran ataupun comfort food aa, sangat meletup-letup sekarang aa, dan jangan lupalah buatlah promosi, aa, macam saya sendiri pun sekarang ni, saya buat promosi aa, walaupun orang kata eh, jual borong perfume so siapa nak beli sekarang, bila kita buat promosi customer saya sanggup simpan stok beli dulu, so diorang beli dulu simpan stok, so nanti bila covid dah habis, diorang boleh jual produk tu dengan dulu diorang dapat dengan harga yang murah So lepas ni dia orang boleh jual dengan harga yang murah ataupun dia jual dengan harga biasa tapi dapat untung lebih tinggi. Ha, macam tu. So jangan berputus asa di saat ini. Okay, jangan berputus asa. Teruskan usaha. Banyak cara sebenarnya kalau kita duduk, relax, tenang kan betul fikirkan cara jangan putus asa terus mengalah duduk duduk main game eh sekarang ni geng-geng yang buat live dekat YouTube main game subhanallah buat duit Ha, sebab apa? sebab viewer naik ha. so so itulah dulu buat masa ni daripada saya, Okey, untuk saya nak share tip ataupun strategi bisnes dalam keadaan ekonomi tengah gawat ni ekonomi uh, dan time PKP ni, saya tak tahulah um, apa ni kata apa adakah sejauh mana boleh membantu, tapi saya sangat harap idea ni boleh membantu Ah ha, saya harap saya sangat-sangat harap idea-idea ni boleh membantu anda semua lah. Ha, kan sebab bukan nak kata jangan putus asa. Saya bukan nak kata saya tengah-tengah time-time -tengah macam ni sanitizer saya jual, emas saya jual, perfume tu saya jual lah. Saya buka pula servis siapa nak buat apa ni? Servis iklan FB ad. Ni tengah on the way saya nak jual bulat daging ayam, ayam segar tengah ni tengah plan pula dengan staff saya nak buat land chop Ah ha, kan. So InsyaAllah lah. Selagi kita tidak berputus asa. Selagi kita terus berusaha. Jalan tu tetap ada. Sinar tu tetap ada. Haa. Okay. So, sekian dahulu. Ini pukul satu setengah pagi. Haa. Video ni dirakam pada satu setengah pagi. Nampak kerja banyak. Satu setengah pagi pun masih lagi boleh buat kerja. Okay. So, sekian dahulu daripada saya Syamsul Rizal. Daripada Minyak Wangi Tuyuh. Assalamualaikum. Bye-bye.